Assalamualaikum. Hai korang. Hari ni dalam video ni saya akan apa aku say. So hari ni saya akan buat video introduction pasal diri saya. Nama saya Syahira Hozami. Nama pena saya Syiraho. Saya merupakan penulis novel Projek Athena. Ni Projek Athena yang kedua, yang dipegang oleh Wall Grammar kat belakang tu. Yang pertama, saya pernah tulis cerpen, hantar cerpen dalam antologi yang bertajuk Ini Cerita Pendek Aku. So dalam tu ada cerpen saya yang bertajuk Horus, tak silap, Horus. Selain itu saya ada tulis juga anekdot dalam Cerita Gagal, terbitan Imam Publication. Oh ya, novel saya dua ni terbitan Imam Publication. Sorry Imam Publication. Terlupa nak mention. Saya dulu study kat UM. So saya grad dalam bidang pengajian Islam dan sains. Sains saya dalam pengkhususan genetik dan biologi molekul. Saya suka menulis. Obviously kau tahu macam mana tulis novel kan. Saya suka main game. Saya suka baca komik. Saya suka tengok movie. Semua benda-benda yang menghiburkan. Saya suka main badminton. Tapi sekarang jarang main badminton. Saya suka baca novel juga. So novel yang saya suka novel Ram. Saya ada banyak juga. Saya kumpul buku Ram basically. Ram dia tulis cerita-cerita, dia ada elemen thriller tu dekat novel, setiap novel yang dia tulis. So saya memang suka elemen macam tu. Dia buat saya macam tak boleh berhenti membaca. And saya suka juga novel yang ditulis Hilal Ashraf. Saya suka juga novel-novel Faisal Tirani. Saya suka tulisan siapa yang lagi? Dan saya paling suka Kronika Nashan yang ditulis oleh Ahmad Patria. Saya pembaca non-fiction. So daripada membaca, saya suka menulis ni dari sekolah menengah. Sekolah rendah kot. Sekolah rendah saya suka tulis diary. And then bila dah sekolah menengah tu saya dah tak tulis diary sangat, tapi saya start tulis puisi dan cerpen. Dan saya melukis komik. Saya siap jual lagi komik saya. Lukisan saya tak cantik. Tapi saya suka express, masa sekolah menengah tu saya memang suka ekspresikan dalam bentuk lukisan dan tulisan. Cerpen tu saya suka tulis kat test pad. Kalau test pad sekolah kan dia bagi satu kan. So saya akan beli lagi satu untuk saya tulis cerpen ataupun puisi ataupun apa-apa sajalah. Lepas saya tulis tu saya akan koyakkan, saya stapler, saya suruh orang baca and bagi feedback lah. So tak tahu lah, saya suka kongsi apa yang saya tulis, kecuali puisi saya. So bila dah masuk universiti tu, saya macam fikir, saya tak tahu daripada mana, saya macam fikir pemikiran ni yang saya rasa macam kalau saya nak bagi manfaat pada orang Melayu penulisan, saya kena tulis non-fiction. Saya macam masa tu tak nampak lah macam mana saya nak menginspirasi ataupun memberi kebaikan apa semua tu dalam bentuk novel. So probably sebab saya tak nampak macam mana saya nak tulis. Saya tak jumpa cara. Taklah, padahal dah jumpa dah dalam, saya baca je buku Faisal Tirani, buku Fatimah Sharha. Cuma saya macam tak boleh nak copy and relate lah macam mana nak buat cerita macam Fatimah Sharha masa tu. So macam saya fikir macam kalau tulis non-fiction ni lebih laju lah. So macam bila awal-awal zaman saya universiti tu, saya masuk asasi tu, saya memang tulis blog. So saya ada buat blog compilation dan sajalah testing hantar ke satu penerbit ni. Penerbit tu adalah Imam Publication. Imam Publication awal-awal dulu. Terima pula. Saya sumpah saya tak sangka. Saya macam compile dan hantar je, rupanya diterima. So lahirlah satu buku ni. Tajuk dia Reformasi Hati Kita. Dah tak diterbitkan. Tak payahlah baca. Bukanlah tak payah baca. Siapa yang ada tu harapnya dia memberi manfaat lah. Itu tulisan saya yang paling noob. Saya memang compile basically macam tak ada hala tuju sangat. Dia just menulis, sekadar menulis, reflection. Saya bukan tak suka buku tu tau. Dia cuma sebab kita dah move on daripada fasa yang lama. So macam bila kita baca tulisan lama kita jadi cringe tau. I think kalau korang yang menulis tu memang korang it's a piece that I'm proud of, but also macam cringe juga nak kenang balik. Macam tu lah. Because probably mungkin perangai saya dah tak sama masa saya menulis tu. Masa 2015 kot, saya macam tengok anime. Saya tengah layan anime masa tu. So saya macam tak tahu kenapa rasa macam
rasa macam on edge tau nak menulis cerpen balik. Saya dah lama tak tulis cerita. The last saya tulis cerita which is cerpen memang masa sekolah menengah. Itulah last saya tulis cerita. Lepas sekolah menengah tu saya tak pernah tulis cerita dah. Sebab saya macam nak tulis non-fiction lah. Macam with so-called saya rasa nak bagi kebaikan tu lebih bagus non-fiction. Tak tahulah dari mana pendapat tu datang. But whatever. And masa tu pula saya baru je lepas baca novel Pemburu Hilal Ashraf. So dia macam sort of bagi saya, menampakkan saya jalan kot macam mana nak menulis. So saya pun try tulis cerpen which is very panjang. So itulah lahirnya cerpen Kod Athena. So Athena ni asalnya daripada cerpen. So yang ni saya jadikan novel lah. Surprisingly, sebab cerpen tu saya tulis, saya memang set dekat mindset saya memang, it's not to be published, it's not meant for publication. I just write it because I love it, because I want to. Memang it's purely saya tulis sebab saya nak tulis and saya nak bagi orang baca. Somehow memang cerita tu memang viral. Saya terkejut dia viral. Saya terkejut dia viral and mendapat perhatian yang ramai. Like people comment macam even orang yang saya tak kenal lah. Macam so macam cerpen tu memperkenalkan saya kepada ramai orang lah, which is alhamdulillah. So that cerpen tu macam orang apa macam check out this cerpen best benda semua lah best. Kalau korang baca korang cringe, saya baca pun cringe sekarang. Tapi nak katanya time tu saya tak sangka lah begitu sambutannya. So masa tu saya macam fikir, sebenarnya mungkin kekuatan saya adalah menulis cerita lah. So at that time saya macam decide, okay, I want to write story. So dari situ saya memang tulis cerita lah. Saya tulis cerpen demi cerpen. Memang banyak lah cerpen yang saya tulis, saya up kat internet. Memang it's not meant for publication. Saya memang tak ada aim mana publication ke apa. Even dengan memang publication yang saya pernah publish tu, saya tak adalah kira macam saya masa tu memang saya tak berharap. I just write because I like it and I want people to read my story, and kalau dapat something alhamdulillah, and if anything yang saya boleh improve, kritikan diorang. So itu memang fasa yang saya banyak tulis cerpen, and I think macam try to improve myself. Then macam 2000 berapa saya tak ingat, masa ni Kak Faiz cakap dengan saya pasal cerpen Kod Athena tu, and I should tulis sampai jadi novel. So saya tak pernah tulis novel tau. The farthest yang saya pernah tulis adalah cerpen, tak pernah cecah 10,000 pun. Saya ingat 3 tahun jugalah saya ambil masa untuk cuba jadikan dia novel. I fail a lot, which is frustrating. Masa tu datang balik perasaan yang mungkin saya memang tak boleh tulis novel dan tak akan selama-lamanya mampu publish cerita. 2018 saya macam buat resolution yang saya nak I really want to put real effort and commitment lah untuk tulis sampai siap. Saya ambil masa setahun untuk menulis. Bukan setahun untuk menulis, sebab yang saya fikir sebelum 2018 tu semua saya scrap off. So 2018 tu saya macam start off balik. Saya rangka balik cerita dia macam mana. Saya ambil masa 5 bulan juga nak merangka cerita tu. So saya start fikir tu bulan 1. Bulan 2 tu saya start merangka. Saya macam, sebab I think saya masa tu saya macam tak tahu nak tulis novel, and saya tulis tu macam tak ada hala tuju. So saya memang Google, YouTube macam mana nak tulis novel, and that's where saya jumpa kat YouTube orang ajar pasal story structure, and saya pernah involve dengan dulu Hamasa Ashabab filmmaking, Has filmmaking. So ada belajar juga macam nak tulis skrip daripada Tuan Zabidi. So it's the same thing. Saya macam excited lah. So novel ni pun ada story structure. It's similar to script writing. So mungkin saya
boleh lakukan. So kat situ saya macam cuba belajar pasal story structure, basically sebab supaya saya tahu apa yang saya nak tulis. So kat situ juga saya macam perasan yang saya jenis menulis plotter. Saya plot dulu, saya tak boleh main tulis saja. Walaupun sebelum tu saya jenis main tulis saja, tapi itu probably bukan untuk novel lah. So kalau saya nak work on novel, saya memang kena plan betul-betul apa semua. Saya ingat saya siap tulis tu 2 September subuh. Saya tak tidur malam tu sebab saya nak siapkan tulis punya pasal. I'm so happy my novel siap. Lepas tu saya pun enjoy 10-11 bulan 12 datang balik nak edit. Sebab ada banyak benda nak saya sumpah saya burn out. Itu first time saya berjaya tulis novel. Really satisfying, really macam oh my god, ya Allah, I never thought of it. Saya tak pernah terbayang pun masa tu yang saya akan berjaya tulis. Walaupun novel pertama saya tu memang obviously banyak kelemahan, it's first novel after all, but I'm very proud of it. Saya banggalah saya dapat siapkan, because I think siapa-siapa yang berjaya siapkan novel ni memang I salute lah. Memang yang paling penting untuk tulis novel ni memang kena sabar, persevere. You can have all the tips, but in the end you really need kesabaran. Sebab memang nak mencukupkan, nak tulis sampai habis tu memang banyak rasa nak give up, banyak rasa nak berhenti, rasa macam tak best ni cerita ni, rasa macam apa benda yang aku tulis ni, tapi kena tulis je lah, jangan edit masa menulis. That's quite the struggle lah for me. Walaupun banyak kali menangis nak tulis first novel, but it's really satisfying. Same goes untuk novel yang kedua, memang ada banyak pahit getirnya juga. So I'm aiming for 1 tahun 1 novel. Hopefully boleh upgrade lah one day, 1 tahun 2 novel. Wow, who knows, cerita besar aku ni bila. So basically panjang aku cerita ni. Basically orang yang basically penulis yang banyak inspire saya untuk menulis, yes, Ramli Al-Mursyid, obviously. Itu macam like my first exposure to novel yang best. And memang masa baca dia punya tulisan pun macam berangan lah, macam wah, best ni yang menulis ni kan. Memang rasa nak menulis. And then I forgot to mention Shlovit. Saya pernah lah tulis, masa saya tulis cerpen dulu masa sekolah menengah tu, macam cerpen saya tu banyak inspired by Shlovit. Kawan-kawan penulis yang ada sekarang ni, Muharika, Auni Zainal, Hasif, yang sama-sama menulis sekarang, memang orang yang memberikan inspirasi lah kepada saya, kepada apa yang saya tulis. Oh, siapa inspire saya nak buat video ni? So, saya tak pernah terfikir yang saya akan buat video macam ni, but saya terfikir bila orang ramai, bukanlah orang, budget famous kau ni, bila ada orang tanya saya pasal penulisan. So, saya rasa macam okay, I think it's time untuk saya macam buat satu medium kot, supaya bukan saja orang bertanya saya, maybe orang lain di luar sana yang mencari-cari jawapan, maybe I can share something yang boleh membantu lah. So I hope video-video yang saya akan letak dalam channel ni membantu orang yang mencari jawapan dalam journey nak menulis. I hope so. So terima kasih kepada yang bertanya dekat DM saya di Instagram, Twitter. Thank you, you guys really push me to make this video lah. And then of course kawan saya yang buat video-video yang sangat inspiring and bagi manfaat kepada orang lain, credit to Faris dengan Jeda. Korang memang inspiring. I love you guys punya video, and tengok korang buat video tu macam somehow spark my motivation and keberanian, courage, bravery, all the words untuk buat video ni and rakam ni. Saya semua hidup saya tak pernah lah rakam sendiri. Ni baru-baru ni lah ada kekuatan lah merakam ni. I think that's it. Terima kasih menonton video pengenalan diri yang poyo ni. So kalau korang suka video ni, boleh like,
subscribe. Kalau korang ada cadangan nak saya cakap pasal apa lagi di masa akan datang, maybe tips writing apa lagi yang korang nak tahu, apa benda sekitar buku, penulisan, penerbitan, boleh komen dekat bawah korang nak saya buat video pasal apa. InsyaAllah saya akan tengok dan maybe saya boleh jawab dalam satu video, InsyaAllah. So terima kasih, salam kenal daripada saya Syiraho, penulis projek Athena, terbitan Iman Publication. So terima kasih dan Assalamualaikum warahmatullahi. Bye. Manusia, mereka tak pernah takut untuk buat jahat. Sebab itulah kat mana-mana ada je kezaliman. Sebab aku nak kau lihat dunia ni dari sisi yang berbeza, Zeus. Yang pasti, tak ada orang yang lahir dalam dunia ni untuk jadi jahat.